Calon yang bertanding pada pilihan raya umum ke-15 perlu mengelak membangkitkan isu perkauman dalam kempen masing-masing. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Unggah Embas berpandangan tindakan sedemikian sama seperti mencurahkan racun kepada masyarakat berbilang kaum di negeri itu. Jelasnya, menggunakan isu perkauman dalam kempen pilihan raya merupakan taktik negatif dan tidak sepatutnya berlaku untuk memancing undi. Beliau yang juga timbalan Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB berkata, Sarawak merupakan sebuah negeri yang kukuh dalam aspek perpaduan serta keharmonian kaum dan harus dikekalkan. Beliau berucap semasa mengadakan perjumpaan dengan 58 guru daripada Jabatan Kemajuan Masyarakat Betong di Sepau.